Mata-mata nak bucak kena pakai spek AD. Terima kasih. Orang macam mana pun Tan Sri, terima kasih banyak-banyak. Saya, lepas ni kita ke Concord. Siapa? Okay, okay, baik. Come on, Datuk. Well, I selalu play golf. Terima kasih Tuhan. Terima kasih kepada anda semua yang sudi menyokong kami sampai ke hari ini. Dan harapan kami, kalau boleh tak nak berhenti langsung nyanyi malam ini. Apakah kita ini
tak pernah cakap, betul-betul enjoy lah. Tapi yang tak best tu terpaksa duduk sebab ni IB. Orang nak berdiri, nak lompat, nak jerit semua tak boleh. Enjoy, lentok, lepas tu boleh puas lah. Balik boleh mimpi lah. Steady wings. Love you, Abi. Terbaik. Daripada mula ditubuh kan.